Hey guys, sekarang ni papa nak main. Bukan cem yang main ni, papa yang main ni. Papa bagilah cem. Cem punya mainan. Patutnya cem yang kena main. Okay, tepi. Wow. Hai, assalamualaikum guys. Okay guys, sekarang ni Kaban berada di sekolah Cemboy. Hai, nak ambil Cemboy balik sekolah. Hai, Jam. Jam. Apa dapat duit raya lagi? Dapat duit raya lagi. Apa ya, Kif? Nasib baik Cem sekolah, Jem. Kalau tidak, tak dapat duit raya kan, Jem? Ya, Kif. Duit raya nak beli apa, Jem? Nak beli. Guys, Encik tak nak guna pun duit Encik sebab Sini guys. Encik nak jadikan RM1,000. Jadi RM1,000? Haa. Nak beli bukan apa tu namanya, Toys R Us. Tuh, kawan. Bye. Encik nak beli apa? Nerfkan Roblox kat Toys R Us. Oh. Sayang duit beli mainan. RM1,000. RM1,000 tu banyak, Jem. Ah, papa. Encik nak pergi DIY lagi? Bila? Hari ni. Buat apa? Beli. Kata nak pergi. Pagi tadi kan Jem cakap nak pergi. Alah, gurau je. Cepatlah, papa. Pergilah UA. Sekarang? Haa. Baliklah dulu. Tak nak. Nak terus pergi? Balik dulu cakap ke mama. Nanti mama risau. Tak, kita balik cakap mama dulu. Ma, cakap nak pergi UA. Lepas tu kita jalan. Go. Okey, ngam. Tak, ngam. Okeylah, kita pergi UA lalu sana. Lalu sana juga. Lalu sini, ya. Lalu sana. Lalu sini. Papa nak ambil ni, jap. Sweater. Panas ni. Macam panas tak apa. Papa panas tak boleh. Papa dah tua lah. Itu nak panas. Itu nak panas juga. Okey, pakai sweater lah. Guys, sekarang kita balik jap, ambil sweater, lepas tu itu terus keluar pergi ke kedai UA beli mainan yang Cem nak beli. Okey, ngam. Tak ngam. Ngam. Tak. Cem beli mainan apa, cakap dulu dengan papa? Beli mainan baru dari UA. Rahsia lah. Dia rahsia lepas tu. Lepas tu esok pun kita beli lagi. Esok beli lagi? Beli apa? Mainan lah. Janganlah tutup kuncinya. Habis tu sampai. Rosak lah. Jom, kita ambil sweater sekejap. Papa tu nak ambilkan juga tau. Sweater, Jom. Jom pun panas ke? Yelah. Okey, guys. Kita dah pakai sweater kan, Jom? Sweater Jom canggih, Jom. Ada burung elang. Sweater Papa. Racing, Jom. Okey, guys. Sekarang ni kita on the way pergi kedai UA Cahaya. Nak pergi beli mainan baru yang Jom kata baru sampai. Dah lama dah. Ya ke? Kita beli dulu dekat UA. Nanti esok lusa, nanti kita pergi DIY balik. Alah. Cem ni berapa kali dah cakap dengan UA tapi kata tapi tak jadi. Kan guys, masih pergi DIY. Mana ada? UA lagi asyik je. Kalau pergi DIY nak beli apa? Semalam kan dah beli ke DIY. Ada benda. Apa yang tak tahu? Hah? Yelah, semalam dah pergi DIY, tukar-tukarlah pula. Mana boleh sama je. Dah lama tak jumpa. Aneh, mana Kem? Apa? Kelakar. Apa? Tak kelakar lah. Lapa? Tak kelakar. Tak lapa? Tak kelakar lah. Tak kelakar? Bukan masalah kelakar. Masalah kita jumpa aneh tu kan cakap lah mana Kem. Bukan papa buat lawak anak kelakar-kelakar. Yang tu buat lawak lah. Ha? Yang tu buat lawak lah. Kalau cik merasa kelakar, lawak lah tu. Kalau cik merasa tak kelakar, tak lawak lah. Cik kan hari ni tak tahu cik boy nak beli apa. Tengok je lah kejap lagi. Nerf kat D. Ha? Nerf kat D.
Apa tu? Nak dekat D. Nak dekat D? D barangnya mahal-mahal. Kalau kat D barangnya mahal-mahal. Tak nak you. Nak D? Nak D. You lah. Nak you. Nak D. D pun D lah je. Yeah, D. Yang penting lah je sekolah lah je. Itu tak penting. Itu tak penting. Tak penting? Okey, tak payah pergi lah. Yang penting adalah solat. Solat? Betul. Tapi kalau cinta pergi sekolah, mana yang mana solat? Betul juga. Dua penting? Betul. Cakap guys. Dua penting. Tiga lah. Tiga pula? Apa lagi? Apa yang penting? Kerja sama. Kena kerja sama, guys. Kan? Jauhnya D je. You lagi jauh. You tak payah naik bukit. Kena. Tu ni apa ni bukit ni? Habis tu ni bukit apa? Ni bukit saya mampat. Bukit yang mampat. Alah, sama je. Sama eh? Tu depan tu tak airway lah. Tak air bukit. Ni nak bukit lagi nampak. Tadi ada naik bukit. Tadi pun ada bukit juga. Okay, guys, sekarang kita menghampiri D. Kan lah, panggil D je. Panggil D je? Okay, guys, sekarang kita menghampiri D. Nak beli mainan dekat D hari ni. Apalah yang cik nak beli ni, Jem? Kering dah pakai apa ni, Jem? Pakai duit raya Jem lah. Jem nak jadi ke 1K. Apa? Nak jadi ke 1K. Pak Kiai! Okay, guys, kita dah sampai di DIY. Papa. Jom. Panggil D je. D je? Sebab dia ada D. Oh, iyalah. RMD. D. Jadi DIY. Cepat. Nak beli apa? Tak nak lambat. Cepat. Cepatlah. Okey. Main-mainlah nak ambil kakak sekolah lagi ni. Kejap lah. Papa, baru sampai. Baru je sampai. Tu dia. Apa tu? Tu. Ni? Alamak. Yang biru ke merah? Biru. Itulah mainan yang cem nak, Papa. Ini makan modal je. Ni lah yang cem nak. Makan modal je. Yang ni lah yang cem nak, Papa. Yalah, cepat lah. Yeay. Dah boleh. Padang monyet? Salah. Nak pandah ni. Nak pandah tu je. Pandah? Nak pandah? Nak pandah. Makan modal, guys. Tu je. Jem, nyah. Jem. Tapi jam. Hatinya tak ada. Cik nak bayar ni. Kau free kan, Jem? Kau free, Jem. Okey, dah sampai lah. Sebaik datang. Tidak, Jem nak balik lah, Jem. Baik datang, Jem.
Abang tanya ni je ke? Ya, yeah, saya je. Dah tak, Jem? Dah lama sikit. Dah, Jem? Mur je, Papa. Banyak punya mur. Cepat. Dah. Ambil resit. Kita boleh cabut, guys. Biar dulu. Ambil resit cepat. Terima kasih. Terima kasih. Tu ada lampu dia je. Ni kalau buka ada laser dia ni. Laser tu nak tembak bagi tepat. Nanti kita cuba tengok nanti jadi apa. So kita kena buat unboxing ke je? Haa, unboxing. Kena buat? Haa, kena. Kena buat dekat kedai nenek. Eh, ayah kedai nenek. Kenapa? Acu, tu acu. Acu belanja air je kak. Tu acu. Mana ada acu? Eh acu. Cantiknya kat acu. Acu boleh apa? Macam tembak monyet ni. Kena tembak acu. Tembak acu. Jom. Jom. Tapi ni apa fungsinya? Tu. Untuk korek telinga kot. Pak betul-betul lah apa ni? Oh cepat-cepat jom. Jangan tegak hon. Pak apa fungsinya ni? Mana? Ni. Oh. Nantilah kita tengok kat rumah. Atas motor mana boleh. Bapa baca-baca ke apa. Jangan tegak hon. Nah, kita mesti kat kedai acu lah. Tak payah, nak ambil kakak balik sekolah. Okey guys, nantikan kita buat unboxing panah Cemboy di rumah. Jom balik dulu eh. Kita ambil kakak Mel balik sekolah dulu, jom. Panas kecok je. Nak minum-minum kedai acu. Kedai acu kan tutup. Tengah hari kedai Cik Am buka lah. Kedai Cik Am boleh? Boleh. Saya pergi kedai Cik Am. Haus lah. Okay guys, kita pergi kedai Cik Am dulu. Ngoleh dulu. Buka lah kedai Pak Saleh. Eh! Kedai Atok Saleh. Kedai Atok Saleh. Makan modal. Buka sendiri lah. Okay, buat masing. Bismillah dulu. Buka je lah. Besar buka ke? Oh, canggih ni je. Tak ni. Jangan tembak orang je. Okey. Tengok ni. Okey. Oh, ada lampu je. Ya. Masukkan. Masukkan kat mana? Kat mana? Mana tali? Sini kot. Ni. Balik sekolah dapat kita mainan baru lah. Sini. Sini, ha. Ni. Oh. Cerakan bapa lah. Bapa buat dulu. Okay. Rekam. Sini. Okey. Ke sini. Oh, sini. Baru Papa tahu jam. Macam mana? Rakam Papa, rakam Papa. Baru Papa tahu yang tadi tu kat sini. Mana? Rakam tengok. Sini. Betul. Rakam ni elok eh. Oh, tengok tunjuk ah, tunjuk. Ha. Actually. Rakam Papa dulu, rakam Papa dulu. Alah, rakam Papa dulu, rakam balik dulu. Ish. Yang satu je panah, Papa. Tak payah rakam lah, biar Papa rakam sendiri lah. Papa lah seronok main. Okay guys, sekarang ni Papa nak main. Bukan Cem yang main ni, Papa yang main ni. Papa bagilah Cem. Encik punya mainan. Patutnya Encik yang kena main. Okay, tepi. Nak. Eh, Cem pula try. Tak payah. Tak payah. Macam ni je. Terbalik. Ni terbalik macam ni. Ha. Sini.
Ni taruh ni. Ni taruh kat tengah. Kat tengah wire dia. Tidur ha. Tengok ni, tengok ni. Eh, payahlah jam ni. Tak ya. Oh, macam ni jam. Sini, gang. Okey. Lepas, lepas tali tu. Masukkan ni, dua ni, nampak tak? Ni, ni, ni. Masuk tali jam ni. Ha. Masukkan. Ni tak sini. Salah tu. Dia punya tali yang rusakkan. Yang nampak? Sekejap, sekejap. Eh, laser. Diam sekejap. Laser ni pun kacau lah, Mama. Biarlah. Kau yang function pun. Kau yang nampak pun depan nak. Nak tahu kat mana, ini. Nak mana. Buka, buka. Laser tekan. Ha, baru tahu kat mana. Nak. Ya, tarik macam ni. Pegang tangan kiri ni. Ni pegang ni. Pegang-pegang je tu. Lepas-lepas. Ha, pegang macam ni. Ha. Sekejap. Tengok kat mana panah tu. Okay, satu, dua, tiga, lepas. Oh. Okay dah. Pergi ambil lagi. Habis dah. Tu, ambil dah. Cabut lah. Dah panjang. Jom, balik dulu. Jom, main nak balik dah. Alah. Haus. Papa pergi je balik. Cep, cep tunggu sini eh. Papa ambil mail eh. Okey. Okay, cakap sikit dengan guys. Okey guys. Okey guys, enjoy itu, main. Itu saja permainan kita hari ni. Ni saja. Jangan tembak mata ni, laser ni. Tahu. Nanti kan kita buat konten di belakang rumah kita tembak apa-apa lah. Monyet. Kejam. Tembak monyet. Okey guys, terima kasih kerana sudi menonton. Eh guys, guys, guys. Perangai cemboy guys. Hari-hari nak beli mainan. Ha. Nanti bila kita tengok laser ni nanti ada muncul SpongeBob. SpongeBob. Okey, terima kasih kerana sudi menonton Perangai Cemboy. Asyik nak beli mainan ni hari-hari. Tapi dia rajin sekolah. Tak apa, rajin solat. Itu yang paling penting. Setakat mainan, insyaAllah Papa boleh belanja. Assalamualaikum. Bye-bye. Jom. Yuha. Ya. Eh, nanti. Jangan lupa dulu. Jom. Macam ni. Macam ni. Eh. Pegang tu tangan. Ni tangan kanan. Tukar tangan. Baik kena orang ni. Ini kat sini. Sekejap. Okey. Dah. Wih, bye-bye. Assalamualaikum.